bukan cikgu suruh bagi laluan kan, suruh untuk pengawas nak lalu. Waktu berjalan tu, ramai budak cikgu kata, asu malu. Siapa barisan depan sekali? Waktu tu kakak belakang, lepas tu kakak hujung pula. Lepas tu kakak ada mana? Kakak duduk hujung lah sekali cikgu. Cikgu Syazwin cakap ready. Okay, cikgu Syazwin? Cikgu Syazwin ni. Syazwini. Ha. Cakap kakak-kakak ready. Ready. Tu, kakak tahu tak ready apa? Ready mean bersedia. Tapi I don't know what mean ready. Apa maksud dia suruh ready? Apa tu? Mempersediakan adik untuk Karen. I'm so shocked. Lepas tu kakak datang lah. Tapi tak lenggang. Masih baik tak jatuh tersadung. Malu kakak jatuh tersadung. Cikgu waktu tu jangan, cikgu waktu tu jangan malukan cikgu. Sebab kalau ya siapa malukan cikgu, cikgu pesan ke? Haa. Cikgu cakap jangan malukan cikgu. Haa. Lepas tu? Lepas itu ramailah tengok kakak. Lepas tu waktu tu kan kakak nak pergi tengok jadual bertugas kan. Lepas tu ramai orang kat situ. Kakak kata sesaknya kat sini. Sesaknya, sesaknya. Lepas tu Rania baca Syah cakap, ha inilah ejekit tinggi kita. penolong ketua, pengawas dua. Kan. Tanggungjawab dia besar tau. Siapa? Faham kan? Tanggungjawab dia. Kalau kita tengok sampah buang tu, jangan tahu nak mengarah je ha. Kau buang sampah tak boleh macam tu. Kakak kena buang dulu. Kakak buang dulu, tunjuk contoh yang dulu, contoh yang baik dulu pada orang. Okey. Kakak ambil buang. Okey, kawan-kawan, sampah kalau kita nampak sampah kena ambil. Kakak yang ambil dulu. Okey, jangan tahu nak mengarah, jangan tahu nak tunjuk-tunjuk jari je, okey. Akhlak tu kena jaga, okey.